Neeraj Pure Pandrichi ready. Up. One. Down. Four. Down. Three. Down. Four. Down. Five. Down. Six. Down. Seven. Down. Eight. Down. Nine. Down. Ten. Down. Eleven. Good. Down. 12. Down. 13. Down. Up. Up. Down. Down. Bend position. Bend position. Bend position. Ready up. देखा इतना ट्रेनिंग का इतना फर्क पड़ता है. Ready up. सीधा स्क्वाट करने. One. Down. Two. Down. Three. Down. Four. Down. Six. Five. Down. Six. Down. Seven. Down. Eight. Down. Nine. Nine. Down. Ten. Down. Run. But for a four purple, we are going to keep up with the battle. Down. Down. One. Down. Two. Down. Three. Down. Four. Down. Five. Down. Six. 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 Down. Seven. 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 Eight. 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 Nine. Nine. Yeah.
Down. Down, down. Up, down, down. Ready up. Up, up.